Satu, bila berdoa, yakin terus dengan Allah. Maka bukan syirik akbar ni, bukan syirik besar kena syahadah balik ni. Sebab apa? Prinsipnya bila berdoa dengan Allah, perlu yakin bulat-bulat bahawasanya Allah pasti memakbulkan. Sebagaimana janji Allah di dalam Al-Quran, Allah berfirman, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Sadaqallahul azim. Firman Allah yang bermaksud, apabila hamba-Ku bertanya tentang-Ku wahai Muhammad, katakanlah bahawasanya aku ini dekat. Allah menyatakan Allah sangat dekat dengan kita. Bahkan dalam hadis yang lain Nabi sebutkan, Allah menyatakan aku lebih dekat dengan hamba-Ku daripada urat lehernya sendiri. Urat leher, nadi paling utama. Kalau kita kena potong tangan, hidup lagi. Potong kaki, hidup lagi. Semua tu ada nadi. Tapi kalau diputuskan nadi bahagian leher sampai terputus, maksudnya itulah tak boleh diselamatkan lah kalau terputus. Kalau tak putus boleh disambung. Wallah alam, nadi tu boleh sambung tak? Tak boleh kan? Jadi pendarahan yang tak boleh dihentikan. Nah, katanya kita ni hidup kerana ada nyawa. Tak ada nyawa, kita umpama seperti bangkai. Tapi kita tak panggil bangkai lah, mayat. Sekarang kita boleh bercakap, kita boleh makan, kita boleh berjalan. Yang membezakan nyawa dengan tak bernyawa saja. Tak bernyawa, semua tak boleh gerak. Nak katanya Allah menggambarkan betapa dekatnya Dia dengan kita, lagi dekat daripada nyawa yang berada dalam badan kita. Lagi dekat daripada urat marah ni. Urat yang kita ada urat marah tak? Tiba-tiba sebut urat marah. Urat marah tu nak sembelih lembu kan. Okey, daripada urat leher kita ni, daripada nadi utama, daripada nyawa kita, sangat dekat. Dan Allah sebut, aku nescaya aku pasti memakbulkan permintaan hamba-Ku. Syarat yang pertama doa, apabila dia meminta. Izada'an, apabila dia meminta. Jadi kita ni kadang-kadang duk tanya, Ustazah, saya dah ni, macam mana nak dapat suami yang baik, macam mana isteri saya, macam mana anak-anak, tentang rezeki. Tetapi hakikatnya kita sangat kurang meminta dengan Allah. Yang banyaknya adalah merungut. Kenapa lah keluar Negeri 9 pula? Saya orang Terengganu ya, tapi sebab duduk Negeri. Kenal tak saya ni? Kenal. Okey. Sebab terus je masuk je kan. Tak apa ya. Sebab masa suntuk sayang sangat. Datang daripada jauh, daripada Negeri Sembilan. Okey, jadi kita minta. Okey, yang pertama, kita ni banyak merungut berbanding berdoa. Contohlah, kita celek mata lepas sunat pergi kerja. Banyak merungut ke banyak berdoa? Kenapa tak bangun lagi ni? Dah. Maksudnya apa-apalah, banyak benda yang kita boleh rungutkan. Bila start kereta jam, ya Allah, Kuala Lumpur ni sampai kiamat jam ni. Bangunan tak habis-habis naik ni, bila nak berhenti ni. Itu ayat saya juga. Saya kalau datang Kuala Lumpur tak habis-habis kan. Pembinaan bangunan baru, itu renovation tu, jalan ni memang tak habis-habis. Kata berakhir bila kiamat berakhir, baru berakhir ni. Okey. Kita tukar kepada doa, ya Allah pemudahkanlah jalan, lancarkanlah ya Allah, elakkanlah daripada jam. Daripada hari-hari kita mengut je. Contohlah, apa pun berlaku dekat pejabat ke, dekat rumah ke, kita sebenarnya ada peluang untuk berdoa sangat banyak. Ambil anak kat sekolah, masuk dalam kereta, dia orang bising kan, bergaduh-gaduh sama dia orang. Nak mengut boleh. Kenapa tak tidur diam ni contohlah, ni anak ustazah ni. Saya kalau ambil anak sekolah 5 orang anak sekolah kan, 2 orang lagi tu dengan pengasuh. Jadi banyak benda kalau nak ungut, nak marah, ya Allah Umi penat ni. Tapi kita ubah pada doa, ya Allah lembutkan hati. Ya Allah diamkanlah anak-anakku ya Allah. Maksudnya tinggi sikit lah, bukan lembut macam ni lah. Tapi bila anak dengar tu, Umi dah doa. Akhirnya subhanallah, lama-lama dia semakin lembut, dia semakin teratur, dia semakin santun. Apa pun lah, sebenarnya apa yang berlaku sekeliling kita, Allah sedang membuka peluang untuk kita berdoa. Kita pergi ke mana-mana, ada benda yang kita nampak kita tak suka. Kita nak kutuk ke, kita nak keluh ke, kita nak doa. Kita pergi shopping komplek, kita tengok orang umur dah 60 lebih, pakai seksi, ketat, badan berisi, kita nak kira berapa lapis dia ke.
Ataupun kita nak kata, bang tengok tu, dah tua sangat tu, pakai seluar legging, baju ketat. Ataupun kita tukar kepada, ya Allah berilah hidayah kepadanya, berilah hidayah kepadaku. Kan doa seorang Muslim kepada Muslim yang lain dalam sembunyi akan dikembalikan. Malaikat akan doakan kita kembali 10 kali ganda. Dan mudah-mudahan asbab kita banyak mendoakan orang secara diam, besok-besok kita juga didoakan orang secara diam. Kemudian insya-Allah zuriat keturunan kita pun dapat manfaat yang sama. Sebab itu kita sebenarnya boleh memilih untuk banyak berdoa dalam sehari-hari ataupun dengan merungut. Siapa yang merungut, kita bimbang tergolong di kalangan orang yang kufur dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, seterusnya saya nak baca habis ni. Doa adalah kunci segala hajat. Penghibur orang-orang miskin, pelindung orang-orang kesempitan, dan pemberi ketenangan buat manusia yang berkeinginan. Rasa tenang. Bila tak dapat lagi pun, insya-Allah nanti Allah makbul. Insya-Allah satu hari Allah bagi pada waktu yang tepat, kita kata. Saya pun nak kupas juga sebab ramai orang minta dikupas tentang isu doa yang spesifik. Boleh tak kita minta dengan Allah doa yang spesifik? Okey. Jadi saya pun rujuklah guru saya, subhanallah, saya ada rujuklah beberapa, lepas tu baca dan sebagainya. Masuk spesifik tu macam mana? Contoh, Imam Nawawi mengatakan boleh kita doa secara khusus. Doa contohnya kita sebut, ya Allah izinkanlah aku untuk pergi haji pada tahun ini juga. Logik tak pergi haji tahun ni? Tak logik lah. Dah habis dah, tahun depan lah kan. Okey, nak test tu, sedar tak ni? Sedar ya? Okey, ya Allah, izinkanlah ya Allah untuk aku pergi, untuk aku dan isteriku menunaikan haji pada tahun depan ya Allah. Ini boleh. Maksudnya mengkhususkan tetapi masih lagi umum. Itu masih umum lagi. Ia bukan khusus. Contohlah, kalau kita khususkan sangat, contoh. Okey. Dengan syarat meminta tu, masa minta dengan Allah, bukan dengan soalan yang mengajak Allah. Ya Allah, izinkanlah ya Allah pergi haji pada tahun depan ya Allah, dalam keadaan tak ada hutang sikit pun, dalam keadaan boleh naik ni pada sekian-sekian. Maksudnya itu terlampau di detail. Kita doa yang secara umum, Allah beri yang terbaik. Boleh minta tahun ni juga ya Allah. Ada orang nak cari jodoh, tak jumpa jodoh lagi. Lepas tu dia puji Allah dulu. Allah ya Jami', Allah ya Jami', nama Allah Asmaul Husna ya. Puji dulu Allah ya Jami', Allah ya Jami'. Maksudnya Allah yang maha menghimpunkan, Allah yang maha menemukan. Engkaulah yang menemukan. Sekiranya bertemu jodoh keranamu, sekiranya belum bertemu jodoh juga aturanmu. Puji dulu sifat Allah ya Jami', Allah ya Jami', yang maha mengumpulkan, yang maha menemukan. Ulang 10 kali, ulang 40 kali, ulanglah setiap kali solat. Allah ya Jami', ya Jami'. Contoh ibu-ibu doakan untuk anak. Tutup dengan doa, ya Allah temukanlah daku dengan jodohku pada tahun ini juga ya Allah. Tapi kalau spesifik lagi, dengan seorang lelaki, kalau boleh ya Allah kerja government, gaji tak kurang 5,000, ada kereta Honda. Lepas tu yang tu tak boleh. Itu tercela. Itu dah masuk soalannya bab mengajar ataupun memaksa Allah. Bahasanya begitu. Tapi kalau kita minta secara umum, ya Allah berikan lelaki yang soleh ya Allah. Ya Allah kalau boleh sama Terengganu. Contohlah kan, sebab mak dah cakap macam tu. Kalau tak Terengganu tak boleh. Tapi mak saya tak cakap macam tu lah. Saya dapat orang Terengganu juga. Okey, subhanallah. Jadi boleh kita sebutkan begitu, kita minta dengan Allah, mulakan dengan pujian dan kita tentukan bila nak dapat, bila kita hajat kita dan sebagainya. Dalam masa yang sama, kita meminta dengan Allah sebagai seorang hamba, merayu, ya Allah izinkanlah ya Allah. Bukannya ya Allah tahun ni juga ya Allah. Jumpa jodoh tu tahun ni ya Allah. Tahun depan tak boleh. Subhanallah, bila meminta, bila merintih, bila merayu dengan memuji Allah, dengan sifat kehambaan, ya Allah sesungguhnya aku tidak mampu ya Allah, puji-puji Allah dulu. Yang dilarang adalah dalam masa yang sama meminta khiyar daripada Allah dalam perkara tersebut, agar menjadikan itu permintaan yang baik sebagai hamba. Seperti berkata, ini sangat bagus. Antara adab kita dalam berdoa
melakukan khiyar ataupun menyerahkan segala yang baik itu kepada Allah. Contoh, kita ikat, dah minta semua, kita pun ikat. Ya Allah, jadikanlah permintaanku ini perkara yang baik di sisimu. Sebab kenapa kita kena ikat dengan khiyar seperti ini? Supaya sekiranya kita tak dapat sebagaimana yang kita minta, kita akan rasa tenang sahaja. Sebab kita minta, ya Allah, jadikanlah permintaanku ini baik di sisimu. Lepas tu kita tak dapat, kita doa, ya Allah, tahun ni biarlah aku naik pangkat, ya Allah, kerja dah 20 tahun tak pernah naik pangkat, contoh. Tak pernah dapat anugerah pekerja cemerlang. Padahal dia cemerlang, contohlah kan. Ya Allah, bagilah dapat anugerah pekerja cemerlang. Dia doa tahun ni, ya Allah. Dah keluar senarai, dia belum tersenarai lagi. Jadi sebab dia dah ikat doa tadi tu, ya Allah, berilah kebaikan dalam doa ni. Berilah doa, jadikanlah doa ini kebaikan di sisimu. Apa-apalah ayat, maksudnya soalannya sekiranya ia baik di sisimu, ya Allah. Jadi bila tak dapat, tenang-tenang saja. Sebab kita minta dengan Allah begitu. Jadi kalau tak dapat, soalannya Allah bagi segenap supaya kita faham kenapa kita tak dapat, ia tidak baik untuk kita. Sebab kita minta sekiranya ia baik untukku di sisimu, ya Allah. Sebab kita bimbang kalau kita minta Allah memang boleh beri je. Allah boleh beri sebab Allah ya Rahman ya Rahim, yang Maha Pengasih, yang Maha Pemurah. Dan pemurah Allah ni orang kafir, orang musyrik, hari-hari buat kesyirikan pun Allah beri. Bila dia usaha, bila dia minta, walaupun dia minta dengan tokong dia. Walaupun buat maksiat. Sebab pemurah Allah tanpa syarat. Pemurah kita dengan syarat. Kita kalau orang yang minta dengan kita, kita lebih suka memberi pada orang yang kita sayang. Tapi kalau orang ni banyak menyakiti hati kita, nak beri ke? Tak. Tapi Allah memberi tanpa syarat. Dan sifat Allah yang lain, Allah ya Ghani ya Mughni, Allah yang maha kaya dan Allah maha memberi kekayaan. Allah ya Razzaq, Allah yang maha memiliki rizki dan beri rizki. Allah ya Wahhab, Allah yang maha memberi. Allah yang Mujib, Allah yang maha memakbulkan doa. Kita kena ikat doa kita, ya Allah, sekiranya permintaanku ini baik di sisimu. Sebab apa? Kita bimbang Allah beri bukan dengan kasih sayangnya ya Rahman ya Rahim, tapi Allah beri dengan kebenciannya, dengan kemarahannya. Sebagaimana Allah memberi kepada orang musyrik, Allah beri. Semua tu daripada Allah. Tetapi Allah beri dengan kemarahan, dengan kebencian. Dan itulah yang namanya istidraj. Subhanallah.